Siapa sangka penutup tirai tahun 2025 diraikan dengan sebuah persembahan istimewa yang menghimpunkan dua nama besar Nusantara di atas satu pentas, iaitu Nik G dan Bang Fiz. Konsert Nusa Fest Present Nik G x Bang Fiz Anjuran Syiras Projek di ZEP Kuala Lumpur nyata meninggalkan kenangan manis buat para peminat apabila dewan dipenuhi sorakan dan nyanyian beramai-ramai yang tidak putus-putus. Mengiringi setiap bait lagu yang dipersembahkan oleh artis pujaan mereka pada malam tersebut. Konsert berdurasi hampir 3 jam itu dimulakan dengan kemunculan bertenaga kumpulan Bang Fiz yang terlebih dahulu menejah pentas, membuka persembahan dengan lagu Malam Ini Kita Punya, sekaligus berjaya memanaskan suasana dan menaikkan adrenalin penonton sejak awal malam. Jom menggap payung sedikit sebanyak lagu yang dibawakan oleh kumpulan Bang Fiz. Pops yang dinanti-nantikan akhirnya tiba. Siapa tak kenal kumpulan rock terkemuka dari Indonesia, Nik G, yang seterusnya mengambil alih pentas dan menghadiahkan sebanyak 14 buah lagu kepada para peminat pada malam tersebut. Kumpulan yang dianggotai Yusuf Ubay selaku vokalis itu merampas pentas dengan lagu hits mereka, iaitu Laskar Pelangi, yang mana masa ni memang terasa throwback habis kenangan zaman dulu orang kabur. Jom menggap payung sikit antara lagu-lagu yang dibawakan Nik G pada malam tersebut. Takkan tu je Megat? Tak adalah, orang putih cakap save the best for last kan. So Nik G pun membawakan lagu hits mereka, iaitu lagu Sumpah dan Cinta Matiku serta Hapus Aku. Jom sama-sama kita enjoy. Secara keseluruhannya, apa yang Megat perasankan, peminat Bang Fiz dan Nik G ni bukan sahaja terdiri daripada golongan anak muda tau, tapi siap ada juga bapak-bapak yang sama-sama layan sepanjang malam ini. Pada pendapat Megat, inilah definisi sebenar penutup tirai tahun 2025 yang manis, penuh nostalgia dan syarat dengan energi rock. Hidup ni memang penuh dengan tekanan tau, tapi apa salahnya sesekali kita hadiahkan diri dengan menyertai konsert seperti ini. Bukan selalu, tapi cukup untuk buat kita rasa hidup kembali. Sekian saja daripada Megat. Bye-bye.